Skip. Yeah. Nah. Skip. Come here. Skip. Oh. What the hell? Aku pun nak kau pergi kalbi sikit lah. Okay. Ha. Sedap. Rasa pedas lah dia. Ha. Jadi ni aku dah sembuh-sembuh kan. Eh, assalamualaikum. Eh, wassalam. Apa khabar? Selamat raya, maaf saya batin. Lama tak lama. Ha, biasalah. Stay home. Ya, yeah, stay at home lah. CB lah. No choice. Apa? Yeah. Tapi CB-CB pun jangan lupa duit raya, ya. Alright. Power. Alright. Okay, nice. Wait. Yeah! Okay. Buah lychee. Buah kedua. Aku pun nak duit juga. Oh. Lai. Okey, kalau kan nak juga, aku pun boleh beri. Okey. Kau standby lah pula. Aku nak kasih. Alright lah, ni dah. Alright, standby. Thank you. Okay. Selamat raya, Pak Azhar Katin. Bila hari lah, Pak Izin. Selamat datang, Pak Izin. Pak Guling. Pak Guling. Guling. Bye. Om salam. Bye-bye. Okay. Songkok murah-murah. Start beat. Final. Wah, ini cantik ni. Songkok kalau pakai confirm handsome. Berapa ni? Start beat final. $5. Boleh testing tak? Boleh try tak? Boleh testing? Tinggi dia macam gini. Oh, gini eh. Gini. Saya pakai gini lah. Okay, boleh testing okay, tak? Try. Boleh. Nak try. Buatan kepala. Okay. Okay. Boleh lah. Betul. Boleh. Nak kira jual. Transfer cepat. Macam nak transfer duit? Ha. Alamak, saya duit raya beli. Saya ter off lah. Ada. Dah. Dah dapat songkok. Cepat.